Institut Pendidikan Guru Kampus Kota Baru atau IPG KKB terletak di kawasan seluas 93 ekar di Pengkalan Cepak. Jaraknya dari pusat bandar Kota Baru lebih kurang 10 km. IPG Kampus Kota Baru juga berdekatan dengan lapangan terbang Sultan Ismail Petra yang jaraknya hanya 3 km sahaja. Di kawasan ini terdapat beberapa institusi pendidikan, antaranya ialah Universiti Malaysia Kelantan, Sekolah Menengah Sains Tengku Muhammad Faris Petra, Maktab Rendah Sains Mara, Sekolah Menengah Teknik, Kolej Teknologi Darun Naim dan beberapa sekolah menengah dan sekolah rendah yang lain. IPG Kampus Kota Baru pada mulanya dikenali sebagai Kota Baru Training College, KBTC. Ia telah dibina pada tahun 1952 bagi menggantikan dua buah maktab perguruan sementara di Kirkby, Liverpool dan Wolverhampton di England. Kota Baru Training College pada masa itu merupakan maktab yang pertama dibina untuk melatih guru-guru sekolah menengah selepas Perang Dunia II.